A. Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. C. Jerapah. K. Kuda. L. Lebah. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Orangutan. P. Panda. Q. Kuoka. R. Rusa. S. Semut. T. Tupai. U. Ulat. V. Vicuna. W. Walet. X. X-ray tetra. Y. Yak. Z. Zebra.